Anugerah berikutnya diberikan untuk menghargai persatuan ataupun kelab sukan yang telah banyak menyumbang kejayaan kepada tanah air yang dinilai berdasarkan prestasi dan pencapaian sepanjang tahun 2022. Betul, dan mari kita lihat calon-calon bagi anugerah ikon sukan persatuan atau kelab. Calon-calon anugerah ikon sukan persatuan atau kelab. Kelab Johor Darul Takzim, Persatuan Bola Sepak Malaysia, Persatuan Badminton Malaysia, Konfederasi Hoki Malaysia, Persekutuan Kebangsaan Berbasikal Malaysia. Wow, semua kelab-kelab dan persatuan yang sangat-sangat hebat eh semua. Ya. Okay, jom kita tengok siapa pemenangnya. Susah juga nak buka. Baiklah. Sini. Baiklah. Pemenang bagi anugerah ikon sukan persatuan atau kelab ialah Kelab Johor Darul Takzim. Kelab bola sepak ini merupakan pasukan pertama negara layak ke pusingan kalah mati Liga Juara-Juara Asia tahun ini. Juga menang Piala Subangsi, Piala FA dan Liga Super untuk kali ke-9 berturut-turut. Apa khabar semua? Nama saya Alistair Edwards, CEO ke JDT. On behalf of His Royal Highness TMJ, who couldn't be with us tonight, we're really proud to accept this award. And what a great energy there is here tonight in the room. So, well done everyone, and congratulations to all the winners and all the people that got nominated. Thanks very much.